وعلى آله وصحبه أجمعين. InsyaAllah para jemaah dirahmati Allah, kita akan menyambung daripada mana kita berhenti daripada pengajian kitab Risalatul Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habishi, dan kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis mengatakan wa annahu alaihi salatu wassalam sadiqun fi jami'i ma akhbara bihi 'anillahi ta'ala min as-sirati wal mizani wal hawdi wa ghairi dhalika min umuril akhirah wal barzakhi wa min su'alil malakaini wa 'adabil qabri wa na'imihi. Ini penulis membicarakan tentang sifat-sifat yang wajib bagi para nabi dan rasul. Sebelum ini kita membicarakan tentang mukjizat, bahawasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan mukjizat kepada para nabi dan rasul. Dan seterusnya penulis sedang membicarakan tentang sifat-sifat yang wajib yang ada pada para nabi dan rasul. Sifat-sifat yang wajib ini maksudnya sifat-sifat yang sentiasa ada pada mereka, yang mustahil mereka tidak bersifat sedemikian. Ini yang dimaksudkan dengan sifat yang wajib. Maka sifat para nabi dan rasul yang wajib ada 4 sifat. Mungkin saya terangkan ini secara ringkas sebelum kita kembali kepada kitab. Pertama sekali, mereka mempunyai sifat as-sidq. Yani semua nabi-nabi dan rasul, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka sifat kebenaran. Maksudnya mustahil mereka menipu. Mereka benar dalam segala apa yang mereka memberitahukan dan apa yang mereka melakukan. Maka tidak pernah akan lintas ini dalam fikiran mereka untuk menipu. Mereka dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Mustahil mereka menipu. Ini adalah sifat yang pertama. Sifat ini yang kedua adalah sifat amanah. Sifat amanah ini dia lebih umum. Maksud amanah di sini adalah maksum. Semua nabi-nabi dan rasul maksum, iaitu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala jenis ini maksiat, dosa yang kecil dan dosa yang besar. Maka mustahil yang bagi seorang nabi melakukan dosa, sama ada dosa yang kecil ataupun dosa yang besar, sama ada sebelum kenabian ataupun selepas kenabian. Sebab seperti mana kita maklum, nabi-nabi ini dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala, ada sebahagian daripada mereka pada umur yang tertentu. Nabi SAW dilantik sebagai rasul yang pada umur 40 tahun. Yang ini maksudnya diberikan wahyu yang pertama pada umurnya 40 tahun. Begitu juga dengan nabi-nabi yang lain seperti Nabi Musa AS. Kalau kita lihat kepada Al-Quran, Nabi Musa AS, Allah memberikan kepadanya kerasulan apabila yang beliau dengan keluarganya berada di padang pasir mencari api pada malam yang sejuk. Ini disebut dalam surah Taha. Jadi apabila dia lihat ini kepada bukit yang ada api, dia pergi kepada api tersebut. Tapi bila dia sampai tidak ada api, tiba-tiba yang ini dia mendengar yang ini suara, ya Musa inni anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Wahai Musa, yang ini aku adalah Allah, tidak Tuhan melainkan aku, sembahlah aku. Idhhab ila fir'auna innahu tagha. Pergilah kepada Fir'aun, sebab ini dia telah melampaui batas. Yang ini dia dilantik sebagai rasul. Ada sebagian nabi pula dia dilantik sebagai rasul apabila dia dilahirkan. Yang ini maksudnya dia keluar daripada perut ibunya dari nabi terus, seperti Nabi Isa AS. Kalau kita lihat dalam surah Maryam, Nabi Isa AS ini kisahnya dia dilahirkan, dan Maryam yang tidak pernah berkahwin, belum lagi berkahwin, hamil. Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabi Isa AS tanpa bapa. Seperti mana Allah menciptakan Nabi Adam tanpa bapa dan ibu, Allah menciptakan Nabi Isa AS tanpa bapa. Maryam hamil, maka kembali kepada kaumnya, dan kaumnya semua menyalahkan dia, mengatakan dia telah melakukan zina. Tapi dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala bayi bercakap. Sebab Maryam ini dia mendukung Nabi Isa AS masih bayi lagi.
Jadi apabila mereka menanyakan kepada Maryam, "Ya Maryam, apa telah berlaku?" Fa asyarat ilaihi, Allah mengatakan, Maryam memberikan isyarat kepada bayi. Dia mengatakan, "Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya?" Bagaimana kami dapat berbual dengan bayi yang kecil? Tiba-tiba bayi ini mengatakan, "Qala inni Abdullah." Bayi cakap. Dia mengatakan, "Sesungguhnya aku adalah hamba Allah Subhanahu wa taala, atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam akun jabbaran 'asiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'atsu hayya." Ini dikatakan kepada Bani Israel. Mereka lihat, Masya Allah, ini bayi bercakap. Bayi ini mengatakan dia adalah seorang Nabi. Ini berlaku kepada Nabi Isa AS. Jadi dia daripada bayi, orang sudah mengetahui ini adalah Nabi. Masya Allah, daripada bayi dia boleh jadi berbicara. Nabi SAW 40 tahun. Maka Nabi dan Rasul dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada maksiat sebelum kenabian dan selepas kenabian. Ini yang dimaksudkan, ya. Sebelum kenabian maksudnya belum mendapatkan risalah daripada Allah, belum mendapatkan wahyu. Jadi kita lihat kisah Nabi kita SAW di Makkah sebelum mendapat wahyu, beliau hubbiba ilaihil khala. Yang ini dikatakan Nabi SAW seperti Imam Bukhari meriwayatkan, suka kepada khalwa. Ini khalwa ini maksudnya bersendirian. Sebab Nabi SAW memikirkan atas kaum. Apa dah jadi dengan kaum jauh daripada ajaran Nabi Ibrahim AS, sembah kepada bahala. Maka dia pergi kepada Gua Hira. Seperti mana sebagian daripada kita bila umrah kita naik gua kan, di atas sana. Nabi SAW yang biasanya dia melakukan khalwat di sana. Khalwat maksudnya bersendirian di sana, untuk memikirkan atas kaum ni, apa yang ada di kepada kaum, bagaimana keadaan mereka. Akhirnya datang Nabi malaikat Jibril alaihissalam. Jibril alaihissalam ini datang ini kepada dia mengatakan, "Ya Muhammad, Iqra." Wahai Muhammad, bacalah. Dia mengatakan, "Aku ana biqari." Aku tidak pernah yang dibaca. Aku ummi. Tidak tahu baca dan tidak tahu menulis. Jibril mengatakan, "Iqra." Baca. Akhirnya turun ini ayat 5 ayat yang pertama daripada Suratul Alaq. Ini adalah titik permulaan beliau mendapat wahyu. Selepas itu wahyu turun terus menerus. Turun ini ayat ini surah Muzammil, "Ya ayyuhal muzammil qum al-laila illa qalilan nisfahu minqus minhu qalila aw zid 'alaihi wa rattilil qur'ana tartila." Turun ini ayat dari surah Mudaththir, "Ya ayyuhal mudaththir." Ini semua ayat ini menunjukkan Nabi SAW ini dalam keadaan takut. Sebab yang ini dia lihat malaikat. Manusia biasa kalau lihat malaikat ini boleh pingsan terus. Kalau tidak ada kekuatan rohani, malaikat hebat, besar. Kita manusia kalau kita lihat jin mungkin kita pingsan. Allahu a'lam. Apalagi lihat ini malaikat. Maka Nabi SAW bila dapat wahyu, dia menggigil. Allah mengatakan, "Ya ayyuhal muzammil." Wahai muslimun. Kenapa ini dia muslimun? Sebab ini baru dapat wahyu, jumpa malaikat dia bukan senang. Dan Nabi SAW diberikan kekuatan oleh Allah. Dia bukan orang yang lemah. Jadi Nabi SAW yang ini jasmani ni, para Nabi dan Rasul Allah memberikan kekuatan rohani dan jasmani. Itu pun yang ini membuat mereka menggigil. Begitu juga dengan ayat ini Mudaththir. Wahai ini orang yang berselimun, qum fa'anzir, bangun dan berilah peringatan. Allah suruh dia berdakwah. Ya ayyuhal muzammil qumul laila illa qalila. Wahai orang yang berselimun, bangunlah malam dan bacalah Al-Quranul Karim. Maka Nabi SAW dijaga oleh Allah sebelum kenabian, selepas kenabian. Sebelum kenabian dikenali sebagai As-Sadiqul Amin. Orang di Makkah semua sayang Nabi SAW. Masya Allah. Mereka kagum dengan akhlak beliau. Ini manusia lain daripada yang lain. Kaum Arab ini jahiliyah, pembunuhan biasa, penipuan biasa. Mereka menipu tidak ada masalah. Membunuh satu sama yang lain, bergaduh, perang, satu kabilah perang satu kabilah. Tetapi bila mereka lihat Nabi Muhammad SAW, mereka mengatakan ini manusia lain sikit. Dia tak macam kita. Sebab dia Sadiqul Amin. Kita tak pernah lihat dia menipu. Dan semua yang dicakap ini benar. Maka mereka kagum ini dengan akhlaknya sebelum kenabian. Itu sebab bila kita ada kisah ini Hajar Aswad dia terkeluar daripada Kaabah. Mereka mengatakan siapa yang boleh angkat ini Hajar Aswad. Semua mereka tidak meredai satu dengan yang lain.
Akhirnya mereka sujud Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani Nabi sallallahu alaihi wasallam ini yang mengangkat dari hadirat Rasul, meletakkan kembali ini kepada Kaabah. Sebab ini mereka semua kenal akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari sebelum kenabian beliau dijaga daripada segala maksiat, jenis maksiat. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah sembah kepada berhala. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melakukan maksiat walaupun dosa kecil dosa besar sebelum kenabian. Jadi supaya kita faham, sebab ada orang ini salah faham. Dia mengatakan sebelum kenabian ini mungkin Nabi sallallahu alaihi wasallam ini ada sembah berhala, ataupun sebelum kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam ada melakukan maksiat. Tidak. Yang ini mereka dijaga pada awal diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka mempunyai sifat yang ketiga adalah sifat apa? Al-fatana. Sifat fatana ini kita mengatakan dia adalah sifat kebijaksanaan. Semua nabi-nabi dan rasul Allah memberikan kebijaksanaan. Yang ini maksudnya mereka bijak. Mustahil ada seorang nabi bodoh, mustahil. Ataupun lembab, dalam bahasa kita panggil lembab. Kenapa? Hikmahnya adalah nabi-nabi ini apabila diutuskan oleh Allah, mereka sampai kepada kaum, mereka berdebat dengan kaum. Mereka mengatakan la ilaha illallah. Kaum ini mengatakan la dengan Uzzah la Tuhan kami. Mak bapak kami telah sembah berhala ini beratus tahun. Kenapa kau mengatakan la ilaha illallah? Maka mereka mendatangkan hujah bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah, bahawasanya ini adalah makhluk yang diciptakan. Bagaimana sesuatu yang diciptakan boleh menjadi Tuhan? Mustahil. Kenapa kamu sembah kepada sesuatu yang tidak dapat memberikan manfaat ataupun mudarat? Allah ini yang menciptakan segala langit dan bumi. Mereka mengatakan apa buktinya? Lihat ini kepada langit dan bumi. Ada pencipta bagi ini. Dan pencipta bagi langit ini adalah Tuhan yang maha berkuasa, manakala berhala tidak ada kuasa. Bagaimana berhala dapat menciptakan langit dan bumi sedangkan ia tidak dapat menolak ini kemudaratan yang ada padanya. Sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan wa in yaslubhumudz dzubab la yastanqidhu min. Yani berhala ini kalau apa? Ini dzubab, ini lalat. Lalat kalau hinggap ini kepada berhala, apa Allah mengatakan la yastanqidhu min. Dia tidak dapat melepaskan dirinya daripada hinggapnya lalat. Kalau berhala tidak dapat melepaskan dirinya daripada hinggapnya lalat, bagaimana dia dapat memberikan manfaat dan menolak ini mudarat? Jadi kenapa ini manusia beriman kepada yang berhala? Maka Allah ini memberikan kebijaksanaan kepada para nabi dan rasul. Nabi Ibrahim AS datang kepada Namrud mengatakan aku adalah Tuhan. Apa Nabi Ibrahim mengatakan? Ini ada kisah dalam Al-Quran surah Al-Baqarah. Debat di antara Nabi Ibrahim AS dengan Namrud. Dalam Al-Quran ada beberapa debat. Salah satu daripada yang famous debat Namrud dengan Nabi Ibrahim. Namrud ini dia lihat Nabi Ibrahim AS berdakwah tauhid, la ilaha illallah kepada kaum. Kaumnya sembah kepada berhala, sembah kepada Namrud. Jadi satu hari Namrud panggil Nabi Ibrahim, mengatakan, engkau tahu ini siapa Tuhan? Berkata Allah. Apa mengatakan tidak? Aku Tuhan. Apa Nabi Ibrahim mengatakan, baiklah. Kalau sekiranya engkau Tuhan, datangkanlah ini matahari ini daripada barat. Dia mengatakan fa innallaha ya'ti bisyamsi minal masyriqi ilal maghrib fa'ti biha minal maghrib. Dia mengatakan kepada Namrud, sesungguhnya Allah mendatangkan matahari daripada timur. Aku nak akan mendatangkan matahari daripada barat. Kalau kau sekiranya kau mengaku diri kau sebagai Tuhan, maka Namrud ini dia tidak dapat menjawabnya. Fa buhital ladzi kafar. Dia terperanjat ini dengan soalan Nabi Ibrahim AS yang mengatakan ini mustahil ini. Bagaimana satu orang boleh mendatangkan matahari ini daripada barat? Jadi bagaimana seseorang ini boleh mengaku dirinya Tuhan kalau dia tidak boleh mendatangkan matahari daripada barat? Sebab Tuhan menciptakan segala-galanya. Matahari adalah daripada ciptaan Tuhan. Allah Subhanahu wa taala boleh menghilangkan matahari. Tetapi manusia tidak boleh melakukan sedemikian. Kita manusia boleh tak? Kita hilangkan matahari? Tidak boleh. Dengan teknologi yang kita ada hari ini, nak sampai matahari pun mustahil. Tak ada orang yang dipikirkan. Kalau Mars hari ini, ada orang fikirkan nak sampai Mars. Hari ini, ada orang yang dia memikirkan bagaimana kita nak sampai kepada Mars. Tetapi matahari tidak ada orang yang memikirkan. Sebab ini matahari kepanasan saya sangat luar biasa. Sebelum ini sampai, ini semua terbakar terus. Jadi Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan segala-galanya, manusia tidak menciptakan apa-apa. Segala-galanya daripada Allah.
Jadi para nabi dan rasul diberikan kebijaksanaan yang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah sifat yang ketiga. Sifat yang keempat adalah tabligh. Semua nabi-nabi dan rasul menyampaikan apa yang diperintahkan. Mereka tidak menyimpan. Maksudnya Allah suruh sampaikan, wajib mereka sampaikan. Mereka akan sampaikan. Mustahil mereka simpan. Walaupun ada perkara itu membicarakan tentang diri mereka sendiri. Misalnya kita ada kisah satu orang buta datang kepada Nabi SAW dan Nabi sedang sibuk. Nabi tak layan dia. Nabi layan orang lain. Allah Subhanahu wa taala menegur Nabi SAW. Kenapa tidak layan orang buta ini? Sebab orang buta ini beriman. Orang yang dilayan oleh Nabi SAW ini kufar Quraisy. Sebab Nabi nak mereka masuk Islam. Tetapi disebabkan orang buta ini datang kepada Nabi SAW, namanya Abdullah bin Maktum, sahabat Nabi SAW, muadzin masjid Nabi. Disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia datang kepada Nabi SAW, Nabi pula kebetulan tengah sibuk. Macam kita kadang-kadang kita tengah sibuk, datang satu orang nak menanyakan sesuatu. Kadang-kadang kita apa kita buat? Kita dah shun dia orang. Nantilah. Kadang-kadang ini begitu. Sebab apa? Kadang-kadang kita tengah apa sibuk bekerja, tiba-tiba datang satu orang nak minta sesuatu. Kadang-kadang lumrah manusia begitu. Dan Nabi SAW yang melambatkan jawapan kepada, bukan Nabi SAW menghalau dia, tidak. Nabi SAW melambatkan jawapannya. Nabi kedepankan orang yang dia sedang ini membicarakan, ini kufar Quraisy. Nabi sedang berdakwah mereka kepada Islam. Datang ini orang buta ini dan Nabi SAW ini tidak melayaninya. Allah menurunkan ayat Abasa wa tawalla. Ini surah Abasa. Betul ke tidak? Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Yani mukanya masam dan dia berpaling. Yani Allah Subhanahu wa taala menegur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuba bayangkan ayat ini diturunkan tentang Nabi dan apa yang dia melakukan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, walaupun ayat ini sedang membicarakan tentang perkara yang telah berlaku di antara dia dengan orang buta tersebut. Sebab para nabi dan rasul mereka tidak menyimpankan sama sekali. Yani maksudnya ayat tentang mereka tak payah bilang orang lah. Supaya orang tak tahu mustahil ya. Walaupun dari ayat itu menegur Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam ini menyampaikannya. Ini adalah sifat tabligh. Dari 4 sifat ini adalah sifat yang wajib. Pertama sekali adalah as-sidq, kedua adalah sifat amanah, ketiga adalah sifat fatanah, dan keempat adalah sifat tabligh. Jadi insya-Allah pada minggu depan, insya-Allah pada pengajian yang akan datang, kita akan membicarakan apa yang disebutkan oleh penulis di sini. Maka dia membicarakan tentang 4 sifat ini. Jadi disebabkan masa, insya-Allah kita berhenti di sini dan kita membaca ini surah Al-Fatihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin.